don't try it. Ayah. Menjerit saat tiga. Kami dah kat gambar tengah. Tengah lengkung tu. Jogi. I'm digging, this is dog, this is dog. Matahari 70 kilo. Not what you said, eh? Yeah, okay. It's easy. What's the size? 70 kilo. Not a big one. Yeah. You can see, yeah, the big, yes. The fish. Mata tajam, ah. Oh my God.
Oi. Oi. Siapa ni? Oh, dia dekat.